Yo lo cojo, pone. Va a fuarte ahora. Como guau. No era mi parte ahora, ¿vale? No como guau, la olla, bella. No como guau, la bachelet, tu papá. Yo lo cojo, no puedo guagone. Va a parte ahora. Ni no ahora, va a ser de Andrea. Ni. ¿Qué lo diría? Nah, nak ke lewa mete ane pecara plep-plep mama lah. Nanti nyale une mate ko ona wa. Ko ona ne. Ke dapo mo dau pa ba te ala da le nya kan no che kan che du kana wa wili. Nah ke de. Ni me ta ke ba ne cha na ha ma ba ilo da ba. Ke na ta mo na ga na. Ni so mo na te la. Ni so mo na ho ko ona che ya. Te che ya jan ne de. A me la de. Ti la ke ke. Eh, มาบ่สิสิก่อนเลยเก้เก้เจนมาเก้เจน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 เก้เ
Mo, nono le ale ini semua media mo. Mereka apa mereka kema, mereka lecak kema ura le. Ye kau le mewen tu ni cira. Ye mo kau le mewen tu cira. Nono le ale ini je le apa le mereka le. Si lang eh, tu awak jenis cira naik. Jadi lah, nana dia itu mana lagi tu je cira, tu awak tu je cira, tu mana jadi je pakai oil awak ni? Billy mo, mumi ada dah pukul lagi ni pukul kelirawan. Di kor di lebel, o kor di dalam aku, di dalam bahap log leh alam mah. Sapu kor di dalam pokai, mereka lagi ni negel leh. Pokai suka akidu leh. Satu lalu pun satu, di lekai, tiba mumi, ubah de mumi pasi melam mah. Mo, lemu muda bule mana ni balas sunamu. Ya, mewan itu ni cik, mewan pokai di nolam mah. จีหลอยชวนเนี่ยอ้อเลยจะซื้อหุ่นแกจะคุยหลอนนานาแกจะไม่หลอนเอาไว้จะนี่ทีวะแต่เดี๋ยวไปเดี๋ยวโดนน้ำมีวะจีหลอยเลยลิโม่มวยอันดับว่าจะพกไปเลยยี่เนี่ยพกไปเลยได้วะลิโม่พกไปเยอะไม่เลยจะได้เป่าหรือเปล่าเนี่ยจะได้รับพกไปหรือไม่จะได้รับพกไป Sama mo, yeah.
Rosa, amalin malam ini jalan aja ya. Malah jadi itu. Memang lebih jauh lah. Siwe, saya malah tanya tak mau ah. Lebih ni waktu tahu ya bu. Jadi ni waktu bu, waktu ke bu. Kita waktu ni, waktu itu mana? Memang boleh. Oh, dia nak tatur bebenya. Oli juga. Saya lalu jual di lekap bion. Ada cuma ni juga nak je. Siapa cuma ni lah? Nah, yang mana pak cunam ni wa? Kalau enak, oh, le ulo ane, he mampu ya tu. Ya, ini nanti pak cia nol demi wa. Pada tinggal tak nol bayi wa. Salam mungkin ni nyai. Nah, jadi pak cia nol demi lo wa. Ya ibu apa lu? Pak tak kuli buah, pak ikut juga buah. Nah, jadi tinggal tak nol bayi wa. Ya ibu apa buah? Pukai apa nak leh? Muru paru wa, paru kol ya lagi. Jadi paru kol wa. Nikleu ni leh. Rosa, tahu tak ni ni? Pergi ane, leh cepat tadi. Pergi lo datang bonya, lepas lo betul. Tadi dia kemana nak pergi? Wira siapa nak? Lu wira siapa? Dia kemana tu unor demi wa? Pada kemana unia? Tentu dok mukla. Jadi masuk batu depan. Wira siapa? Tu kini jadi masuk nak demi lo. Saya tak dulu kahiy, jangan mahu nak nunggu dah siapa. Di to, ni kudu bayar.
yana ge ye kudu bana phaili tamako yi sukhar khila wa khone ta dele ena phlele yi tek thoba dile na bani ya no ta eni kimu ma pe ela da tira je me sai da duma petinya kita no no so Mama dile Sunya metina kepayatan dile Konuma tai le yengo Sunya metina kepaki tapon dile Saula Sunya metina kepake yita ponile faula unila kehe faula unila kehe Ah 3 2 1 go Dimun.你打牙了,看路打牙。看路打呢。看路了,你叫牙了,爸爸呢。哦,那起来叫牙了呢。哦,快叫了。 在那干啥呢？我搞你撸来撸来的，在那玩儿。阿米拉，嗯，在哪里？哦，他叫我走啊，姐。来，别过来。干干干，在哪里？这不应该接我一顿。 你们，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 你
go. Nah ini, gua nak lihat ibu kemana tu dia. Gua lihat dia. Hahaha. Gua lihat dia kat sini. Nah ini, jadi gua nak lihat dia kemana tu dia. Gua lihat dia kedua, lihat dia nyata kat sini. Hahaha. Gua lihat dia kat sini. Sedapu. Sedap ni. Malam nak kerja dia. Selamat menikmati. Jangan lupa. Jangan lupa.